Assalamualaikum semua. Saya perkenalkan diri saya Nani PA Firami. Okey, insya-Allah hari ini saya akan meluangkan sedikit masa untuk perkenalkan serba sedikit berkenaan Firami at Sabella. Okey, tapi first kali saya nak ucapkan selamat datang kepada newbie dropship baru yang join kerana korang semua insan terpilih menjadi dropship Sabella. Tepuk. Okay, so harap semua dapat dengar saya punya training malam ni sampai habis supaya apa yang saya nak sampaikan ni korang cepat faham dan mudah difahamilah. Okay, so sebelum tu kita start majlis kita dengan umur kita Al-Fatihah. Hai, okay, so kita nak start sekarang. Sebelum kita teruskan dengan sesi training, saya nak korang semua dengar dulu video yang saya nak share ni. After dengar, selepas dengar dan tengok video ni, korang komen saya hebat dan committed, okay? Komen banyak-banyak dekat ruang komen. Kalau you serious, you akan buat gila-gila apa yang saya cakap ni. Sebab orang yang berjaya, dia adalah gila, tuan. Dia gila-gila. Orang yang gagal, dia adalah hidup biasa-biasa sebab tindakan dia pun biasa-biasa, tuan-tuan dan puan-puan. Berapa ramai yang nak hidup luar biasa akan nasi ai? Right, so it comes from you punya commitment. That's number one. 100% commitment. So commitment tu bermaksud apa? You bagi 100% fokus, buang semua gangguan. Dan saya tengok some of you buat kerja ni part-time. Belajar part-time, belajar sambil-sambil. Nonton ni sambil-sambil. Dapatlah nanti rezeki tu, income sambil-sambil. Kalau you fokus, you akan dapat hasilnya fokus. Simple as that. So, apa yang you beri, itulah yang you akan dapat balik, insyaAllah. You beri komitmen, you akan dapat balik komitmen, tuan-tuan dan puan-puan. Kalau you serious, you akan buat. Okay, so kita start dengan pengenalan. Okay, siapa Firami ni? Okay, Firami ni foundernya adalah Puan Aimi Moktaz, merupakan top seller di Partner Circle Sabella dan dilantik oleh Sabella untuk guide dropship yang nak jana pendapatan minimal RM200 hingga RM2,000 sebulan. Okay, so macam cik puan semua tahu, Sabella ni adalah jenama pakaian muslimah nombor satu tanpa gosok dengan harga yang berpatutan. Kita ada jual baju kurung, suit muslimah, blouse, seluar ada, tudung bawal ada. Lepas tu, skirt ada, macam-macam lah. Kalau insyaAllah akan datang pun akan ada periuk. Tapi tak tahu lagi bila, surprise HQ kata. So, mostly kita punya baju menggunakan material less iron lah. Memang tak perlu gosok lah kan, sebab trademark kita baju tanpa gosok, buat apa nak gosok, ha gitu. So kalau cik puan boleh baca dekat paparan skrin sekarang ni, kita ada bagi tahu komisen, kadar anggaran komisen berapa, RM5 ke RM15. Lepas tu ada proses post out dia untuk pre-order 15 hingga 20 hari bekerja. Lepas tu kita ada bagi tahu juga sebagai dropship Firami at Sabella ni, kita kena nasihatkan customer jika ada delay post out, sekiranya kita ada isu macam sebelum ni ada PKP tiba-tiba kan, ada isu akan datang, kita pun tak pasti. Tapi jangan risau sebab semua pelanggan Sabella setakat ni memang okey je dengan proses postage Sabella ni, insyaAllah. Okay, next saya nak tunjukkan video Sabella HQ masuk berita untuk sumbangan 4,000 pakaian ke mangsa-mangsa banjir baru-baru ni. Johor bagi membantu mereka yang terjejas akibat bencana itu. 4,000 helai pakaian disalurkan kepada 3,598 mangsa daripada 996 keluarga di 40 pusat pemindahan sementara PPS di beberapa daerah di negeri itu. Pra pelepasan
pengurusan misi disempurnakan Ketua Pegawai Eksekutif Sabila Holding Seri Yang Berhad, Sufian Sulaiman. Dan syarikat itu di Batu Caves, Selangor baru-baru ini. Bantuan disalur kepada mangsa banjir di Johor Bahru, Pontian, Kota Tinggi, Mersing, Segaman dan Kulai. Kita tegar hati bila kita tengok ramai masa-masa banjir yang terkesan akibat banjir. Sabila dengan berbesar hati untuk membantu mereka. Dan insyaAllah kita akan buat lebih banyak lagi untuk di masa akan datang, insyaAllah. Sabila Holding Sendirian Berhad turut menjalin kerjasama dengan Dewan Perniagaan Melayu Islam, DPPM dan Persatuan Pengguna Islam Malaysia, PPIM serta Angkatan Pertahanan Awam dalam misi bantuan ini. Malah akan terus mempergiatkan misi sama pada masa depan bagi membantu mereka yang memerlukan. Kita akan bekerjasama lagi dengan PPIM dan DPPIM. IM untuk program bantuan bersama Sabila, insyaAllah. Sabila ditubuhkan untuk membantu suri rumah ataupun siapa saja yang ingin kami bantu. Dan Alhamdulillah kami dah bantu, kami dah pun bantu lebih daripada 60,000 usahawan di bawah Sabila menjadi income daripada rumah. Susu adalah okay, next ni saya tunjukkan total sale Sabila HQ pada 2020 iaitu 119.4 juta. Banyak kan? Ha, kalau korang nak tahu, Firami sendiri dan antara penyumbang paling terbesar sekali dalam total sale HQ tahun 2020. Ha, so, Cik Puan semua sangat beruntunglah duduk bawah Firami sebab kita akan guide Cik Puan semua dari bawah hingga berjaya, insyaAllah. Yang penting committed dan semangat. Ha, okay? Okay, next ni adalah poster top 10 Sabila HQ pada Januari lepas. Ha, Cik Puan semua boleh tengok nama Mak Naga kat situ, Aimi Moktaz. Nampak tak? Ha, kita ni memang antara penyumbang terbesar dalam sale HQ dan kita top 3 dalam HQ punya list untuk seluruh Malaysia. Nampak kan? Ha, nama Mak Naga kat situ. Okay, next. Okay, next ni adalah platform untuk Firami. Siapa yang belum masuk lagi dalam grup-grup Firami sediakan, nanti kita akan sediakan link. Dan kena klik semua kotak putih yang kita dah tunjukkan dalam gambar di skrin sekarang. Ha, nampak tak? Semua kotak putih tu kena tengok dan kena join. Kalau dia group kena join, kalau dia artikel ke apa kena baca, kalau dia pergi dekat Facebook ke apa kena join, kalau group Facebook kena join, macam FB Mak Naga tu kena add, okay? Okay, next ni saya tunjukkan video parcel yang keluar dari Sabila HQ setiap hari. Ha, ini kalau time promo biasa-biasa, tapi kalau time promo luar biasa macam HQ buat apa ni, unlimited ke ataupun happy hour ke, promo murah-murah ke, free post ke, ha, lagi banyak daripada ni. Okay, jom kita tengok. Ha, nampak kan kat situ? Banyak sangat setiap hari. Hampir setiap hari memang macam ni. Ha, bergantung pada promo terkini semasa. Tengok tu. Ha, banyak betul raga-raga kan. Semua ni tunggu lori DHL nak datang pick up je. Okay, next ni, nampak tak gambar saya tunjuk kat skrin sekarang? Inilah stok dekat gudang Sabila HQ. Banyak kan kain-kain yang sampai dari Korea, kat sini lah HQ simpan dan HQ akan jahit ikut order-order. Ha, sebab tu lah proses order dia ambil masa sebab kita jahit ikut order. Ok,
Okay, next ni adalah top 10 partner circle dekat Firami. Tengok tu, banyak sangat kawan-kawan cik puan semua dah berjaya dengan hanya fokus pada design dan jual design Sabella sahaja. Boleh buat sampai RM54,000, RM35,000. Ini antara top 10 partner circle. Next ni adalah top 10 untuk dropship Firami. RM12,000 boleh buat, RM11,000 ada, RM10,000 ada. Hanya jual baju Sabella je. Okay, next ni adalah kejayaan untuk antara kejayaan dropship Firami. Sebab ada banyak lagi tapi tak tersenarai. Macam Cik Puan Fairuz ni, dia dah beli kereta dengan hasil Sabella je. Lepas tu next Cik Puan Fazrin, dia beli beg idaman dia. Dia beli handbag berjenama idaman dia. Cik Puan Zila, macam kita tengok, dia boleh hantar lauk kat family dia duduk Sabah. Sebab dia duduk Pahang, Cik Puan Zila ni tau. Tapi dengan adanya komisen Sabella kan, dia boleh transfer duit dekat orang kampung di Sabah sana. Dia suruh kawannya bantu hantar dekat rumah mak ayah dia. Then Cik Puan Dila pun dapat beli emas, boleh buat saving melalui emas. Cik Puan Anis pun dibelikan perabot untuk anak dia, ada untuk suami dia. Nampak tak? Dengan hasil Sabella ni kita boleh bantu family kita, kita boleh mudahkan urusan family kita, kita boleh mudahkan urusan kita juga. Okay, ni pun antara kejayaan yang adalah Cik Puan Syazwani ni dia share. Okay, jom kita tengok apa dia share. Dia kata dia beli apa dengan hasil Sabella. Kak Wani, sepanjang setahun 3 bulan ni, Alhamdulillah, memang sebelum ni memang teringin sangat nak ada laptop sendiri, motor sendiri. Benda-benda ni orang dah sampai dah sebelum 2020 ni berakhir. Tengok tu, dia dapat beli motor dan laptop untuk diri sendiri. Sebab tu memang impian dia. So dia dapat beli dengan hasil Sabella. Okay, tengok next. Okay, next ni adalah platform Linktree Firami. Okay, Linktree Firami ni sebenarnya jika ada isu-isu yang berkaitan seperti yang tertera di skrin anda sekarang, itulah kita kena klik. Tapi kalau tak clear, kita tak apa. Boleh je tanya PA dalam grup WhatsApp masing-masing atau grup Telegram. Siapa dah join grup Telegram ke kan? Tanya je dalam tu, insyaAllah tim akan bantu dan kita akan tunjukkan jalan lah macam mana nak tekan yang mana satu, nak ikut situasi kan. Takut tersilap orang kita message. So ni adalah link tree untuk pihak SQ tapi hanya isu-isu tertentu sahaja. Okay, so ini adalah amanat dari HQ untuk link tree HQ. Maksudnya kalau nak WhatsApp dengan HQ ni antara amanat yang diberilah. Sebab apa dan cara macam mana nak WhatsApp tim HQ. Okay, saya playkan video ni jap. Hai, Assalamualaikum dan salam sejahtera bersama saya Zik daripada Sabella. Alright, so hari ni saya nak terangkan berkaitan dengan customer service. So, seperti you all sedia maklum, semua dropship Sabella ataupun dropship bawah Partner Circle, you all boleh contact directly dengan customer service Sabella. Kita ada sediakan satu link dan you all boleh juga klik logo status WhatsApp yang ada dekat website tu, dia akan direct dengan customer service. Okay, tapi syarat dia, setiap kali you all ada isu, you all kena klik link ini ataupun logo status WhatsApp ini. Tak boleh directly contact balik dengan nombor yang you berhubung sebelum ini bila you all ada isu baru. Okay, so bila you all klik link ini ataupun logo WhatsApp yang ada dekat website tu, okay, so akan keluar senarai-senarai, akan ada status order, akan ada return parcel, akan ada issue product dan akan ada masalah teknikal. So you all mesti refer pada kategori yang betul. Okay, so macam you all nak tahu status parcel customer, okay, you all mesti klik dekat status order. Kalau ada item you all dah post tapi tiba-tiba return semula ke HQ tak dapat, so klik return parcel. Kalau you all ada masalah dengan parcel, item defect ataupun nak tukar color, nak tukar size ke apa benda berkaitan dengan produk selepas you all dah dapat, you all klik issue product. Okay, so sekiranya ada masalah teknikal dengan website yang ada sekarang ni, so you all klik dah masalah teknikal. Okay, so make sure, saya remind setiap kali ada isu, klik link untuk berhubung dengan customer service. Jangan sesekali directly dengan
nombor yang you all dah deal sebelum ini. Alright, sekadar itu saja. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye. Okay, so kita sambung dengan butiran produk. So, seperti di skrin korang semua sekarang, kita ada material Moscrip dengan material Scuba. Okay, mostly baju Sabella HQ ni kita guna material Moscrip. Macam mana nak tahu material Moscrip ni? Material Moscrip ni sangat best. Dia macam yang biasalah, tak payah gosok. Memang ialah kita punya trademark pun tak payah gosok kan? Tak payah gosok dan nampak tak close up gambar ni macam berlubang-lubang. Ha, nampak tak? Itu yang menyebabkan baju ni macam sejuk gitu sebab dia masuk angin. Macam tu, okey? Dan yang penting dia jenis memeri dan kalau contoh lah biasa pakai baju size L tapi boleh ambil M. Ha, tapi bergantung pada ukuran jugalah. Kalau cik puan jenis suka memang loose sangat, boleh ambil size yang sama macam biasa. Tapi kalau suka fit, ambil size satu size kecil daripada biasa. Then, material scuba. Okay, tengok material scuba ni, permukaan ni macam licin sikit kan, macam kilat sikit. Dan yang bestnya dia sejuk, selesa. Sebab biasa scuba ni setakat ni buat seluar, ada juga suit, ada juga blouse. Memang selesa dan saya ada, dah ada dua tau, seluar material scuba ni sangat best. Dia tak tebal sangat, tak nipis sangat dan sesuai lah macam nak pergi pejabat ke, nak pergi santai ke, pergi kedai ke sebab dia macam nak kata macam seluar selek, tak sangat tapi macam seluar selek juga, tapi memang best. So pinggang ni pun full getah, tak payah nak fikir muat getah eh, memang boleh regam banyak. Okay, so kalau korang nak try, korang kena beli satu try. Barulah, korang salah sebut, barulah senang nak explain dekat customer sebab korang sendiri dah rasa dah material dia macam mana. Tapi saya nak pesan, lepas basuh, terus sangkut. Sebab kalau masuk bakul, confirm kena iron sikit. Okay, sebab dia kena light iron lah. Kalau dah masuk bakul memang kena nampak lah sikit kedua-kedua dia untuk seluar ni, material scuba ni. So saya advise lepas basuh terus sangkut dalam almari sebab senang terus pakai je. Okay, okay, next ni adalah cost postage. Boleh tengok lah satu pasang berapa. Kalau nak beli blouse 1 hingga 2 helai berapa. Kalau beli tudung 1 hingga 5 helai berapa. Tengok pada kurier juga. Then saya nak korang alert juga nota kat bawah sekali tu, maksimum bilangan dalam satu order. Okay, kalau untuk kurung, suit, dress, jubah, dia 5 pasang je satu order. Kalau blouse, skirt, seluar, tudung tu 10 helai je satu order. Okay, kalau contohlah customer kata nak beli 6 pasang baju kurung contoh kan. So korang buatlah 2 order walaupun alamat sama tau, buat 2 order. Jadinya order yang pertama buat 4 pasang, order kedua buat 2 pasang contoh. Atau nak buat order pertama 3 pasang, order kedua 3 pasang tak ada masalah. Itu contohlah, asalkan cukup 6 kan untuk customer yang sebab dia satu order 5 pasang je. Sama juga macam blouse atau skirt atau seluar atau tudung tu, kalau customer nak 12 helai contoh kan, so kena buat 2 order juga. Okay, okay, next ni adalah Therma Post Out. So boleh tengok dekat skrin cik puan semua. Kita punya baju mostly semua 15-20 hari bekerja. Tapi kalau ada pre-order special macam pre-order untuk raya ke, pre-order untuk unlimited ke, itu ada tarikh-tarikh dia lah untuk bila akan post out. Macam baru-baru ni kita promo raya, ada setiap design raya kita ada beritahu start post out berapa bulan secara berperingkat contoh. Tapi kalau baju yang kita tak bagi tahu post out dia bila, maknanya itu 15-20 hari bekerja. Dan dekat sebelah dia ni ada kalender cara untuk kira macam mana 15-20 hari bekerja tu. Okay, so boleh tengok contohlah pada 21 hari bulan hari Senin Disember submit order dekat web, dah bayar dah kan. Ha, lepas tu start kira hari bekerja pada esoknya. Tapi Sabtu Ahad tak kira tau, cuti umum pun tak kira. Tapi contohlah kalau cik puan order pada 24 bulan lah, imagine lah cik puan order pada 24 bulan Disember tu contoh. Tapi 25 esok tu cuti Christmas, tu tak kira. Start kira satu hari kerja pada 28, macam tu, okay? Okay, next ni adalah proses order Sabella. Okay, cik puan semua boleh rujuk gambar ni. Kenapa dia ambil masa 15-20 hari bekerja tu? Sebab dia ada step-step dia. Dia bila dapat tu, kena check dulu, kena print borang order, nombor tracking. Lepas tu,
Eh, sebelum tu dia ada cek bayaran dulu kan. Lepas tu borang order, lepas tu dia akan jahit, lepas tu akan packing, lepas tu baru dah bagi dekat courier. Okay, next ni saya tunjukkan cara untuk check stock. Tapi sebelum saya nak remind, sebelum nak promote atau iklankan sesuatu produk tu, kena check dulu stok dekat web. Tapi kalau contoh design yang yang baru, macam kita update dekat Firami katalog ke, kita akan bagi tahu dia launching berapa. Tapi kalau design yang dah sedia ada dekat web tu, yang tu kena check dulu dia punya stok, barulah buat iklan, barulah buat posting dekat Facebook, barulah buat posting dekat WhatsApp ke. Okay, so saya nak playkan video macam mana nak check stok. Hai, assalamualaikum. Hari ini saya ingin tunjukkan cara untuk semak stok yang masih available di dalam website Sabella dengan menggunakan telefon pintar, terutama kepada mereka yang baru sahaja mendaftar di bawah tim Firami at Sabella. Langkah pertama yang perlu cikpuan lakukan selepas layari laman web Sabella, cikpuan perlu klik Agent Center, kemudian masukkan alamat email dan password yang telah didaftarkan. Seterusnya, klik Login. Sekarang, cikpuan boleh klik tiga garis bar untuk lihat senarai produk yang ada di laman sesawang Sabella. Contohnya, cikpuan klik blouse tanpa gosok, klik Luna. Cikpuan boleh lihat warna-warna yang masih available dan boleh promote mengikut warna-warna yang ada tanpa henti. Cikpuan boleh klik mana-mana gambar untuk lihat saiz dan stock yang available. Seterusnya, cikpuan boleh dapatkan gambar bagi koleksi yang ada di Telegram Firami Catalog. Cikpuan klik pin message dan klik link koleksi yang cikpuan ingin promote. Contohnya, klik Luna Blouse. Cikpuan boleh scroll ke atas untuk lihat details dari mula. Cikpuan boleh rujuk details di sini. Seterusnya, ini adalah ukuran bagi Luna Blouse. Kemudian, ini adalah postage weight untuk blouse. Cikpuan boleh download gambar dengan klik tiga titik di atas dan klik Save to Gallery. Alhamdulillah, sampai di sini saja. Terima kasih menonton. Bye! Okay, so next saya tunjukkan video untuk cara submit order. Okay, tapi saya nak pesan, kalau sepanjang sesi sharing kita pada hari ini, jika ada yang tak clear, tak jelas, boleh tanya dalam ruang komen atau dalam grup WhatsApp pun tak apa. Nanti insyaAllah sama-sama kita akan bantu kawan-kawan lain yang baca pun dia tahu apa jawapan untuk soalan-soalan yang korang tanya tu. Okay, so kita play dulu untuk cara submit order. Hai, assalamualaikum. Hari ini saya ingin tunjukkan cara untuk submit order menggunakan telefon pintar di dalam website Sabella, terutama kepada mereka yang baru sahaja mendaftar di bawah tim Firami at Sabella. Langkah pertama yang perlu cikpuan lakukan selepas layari laman web Sabella, cikpuan perlu klik Agent Center, kemudian masukkan alamat email dan password yang telah didaftarkan. Seterusnya, klik Login. Sekarang, cikpuan boleh buat pembelian baju untuk customer cikpuan. Contohnya, kita pilih baju Maria Suit. Seterusnya, pilih warna yang customer cikpuan inginkan, Maria Black. Seterusnya, pilih size, quantity dan klik Add to Cart. Sekiranya customer cikpuan ingin membeli dua pasang Maria Suit, cikpuan boleh ulang langkah yang sama. Pilih warna, pilih size, quantity dan klik Add to Cart. Sekarang kita telah berada di My Shopping Cart di mana cikpuan perlu klik check out untuk teruskan pembayaran. Khas kepada dropship baru Firami, cikpuan perlu mengisi alamat customer terlebih dahulu sebelum buat pembayaran. Klik edit untuk masukkan alamat customer, nama, nombor telefon, alamat, postcode, daerah, negara dan negeri. Selepas selesai masukkan alamat, cikpuan boleh klik Save Address. Seterusnya, di bahagian Shipping Charge, pilih Courier Post, contohnya DHL Shipping Fees, dan boleh klik Proceed to Payment. Di bahagian Checkout Payment, cikpuan diminta semak Billing Address dan Shipping Address. Sila pastikan Billing Address adalah alamat dropship, manakala Shipping Address adalah alamat customer. Seterusnya, di bahagian redemption, cikpuan perlu masukkan kod kupon bagi baju yang ingin dibeli untuk dapatkan harga promosi.
kod kupon bagi Maria Suit iaitu Maria dan klik redeem. Jika notifikasi seperti ini dipaparkan, bermakna proses redemption telah pun berjaya dan klik close. Cik Puan boleh semak kad item dengan klik show summary dan semak rempahan. Seterusnya, Cik Puan scroll ke bawah dan klik pay now. Sekarang Cik Puan berada di bahagian pembayaran bagi tempahan yang dihantar. Sila pastikan nama Firami at Sabila tertera di bahagian atas. Kemudian, boleh pilih online banking yang Cik Puan ingin guna. Sekiranya Cik Puan ingin guna online banking Maybank to You, klik Maybank to You dan klik pay. Akhir sekali, Cik Puan boleh teruskan pembayaran dengan masukkan username dan password online banking Cik Puan. Bagi mengelakkan isu yang tidak diingini berlaku, Cik Puan diminta untuk menyimpan resit transaksi sebagai rujukan. Alhamdulillah, sampai di sini saja. Terima kasih menonton. Bye! Okay, so next ni saya tunjukkan terma dan syarat untuk free postage. Okay, apa maksud dia? Sebenarnya, kalau contoh HQ buat promo free postage, itu bermaksud hanya untuk Semenanjung sahaja dan kurier DHL sahaja. Kalau contoh customer tu alamat Semenanjung tapi nak guna pos laju, itu tak dapat free post lah. So, satu lagi, kalau Sabah Sarawak pun tak ada free post. So, hanya untuk Semenanjung di kurier DHL je. Setakat ni macam tu lah promo HQ kalau jika ada buat free post. Sama ada HQ akan bagi kod kupon. Dan kod kupon tersebut kita akan update dalam Firami Katalog, Telegram Firami Katalog. Ataupun memang HQ dah setting RM0 di website untuk bahagian shipping free postage tu untuk kredit lah Semenanjung. Tapi saya nak bagi idea lah, saya nak suggest. Kalau contoh customer kata, saya ni duduk berdalaman kawasan kampung tapi kurier DHL tak masuk, kurier pos laju je masuk. Don't worry, korang submit je dekat website tu guna pilih DHL. Sebab free post, kalau time free post lah kan. Pilih je DHL. Sebab nanti bila HQ dia nak print borang order, nak print tracking semua tu kan, HQ akan tengok dulu alamat penerima tersebut ada tak kurier DHL masuk. Kalau tak ada, HQ akan auto tukar kepada pos laju tanpa charge, free of charge. So, pilih je kurier DHL. Daripada kita awal-awal dah pilih pos laju sedangkan kurier DHL free post. Tapi kita pilih juga pos laju sebab alamat customer kata tak ada kurier DHL masuk. Dan rugi kat situ sebab pos laju kena bayar. Okay? So don't worry, kalau HQ kata ada free post tu pilih je kurier DHL. Sebab kalau apa ni, tak ada kawasan tak ada DHL, HQ akan tukar ke pos laju je, senang. Okay? So next, saya nak tunjukkan senarai harga dan kod kupon. Tapi ini yang yang ni lah, yang semasa. Nanti kalau Cik Puan untuk update design baru ataupun update harga baru, kita akan hantar ke Telegram Firami Katalog. Ini yang semasa, okay? So boleh tengoklah contoh. Contoh untuk design nombor satu tu, Cik Puan tengok juga nota kat bawah tu sekali. Ada perasaan nota kat bawah tu kan? Okay, kita baca ayat nombor 2. Kod kupon bagi design nombor 1 adalah untuk free postage Semenanjung DHL. Okay, so design nombor 1 ni, saya nak bagi tahu kalau untuk Semenanjung DHL, kurier DHL, kalau dia beli 1, 59 tambah post. Kalau dia beli 2, 59 tambah 59 free post. Tapi yang penting, masa order, macam dalam video cara submit order tadi, kita ada masukkan kod kupon kan? Perasan tak tepi? Tepi sekali untuk jadual warna-warni ni ada kod kupon. So, bila nak beli 2 Stella, masukkan kod kupon tu, DHL free. So, nanti dia akan dapat diskaun free postage kat situ untuk Semenanjung, kurier DHL je. So, kalau Sabah Sarawak, jangan masuk kod lah untuk design Stella 2.0 ni. Untuk kalau pilih pos laju pun jangan masuk kod. Lepas tu tengok juga design nombor 3. Okay, design nombor 3 free siar suit. Dia bagi tahu satu pasang, harga jualan satu pasang RM89 per pasang. Harga jualan dua pasang ke atas RM69 per pasang. Okey, maksudnya kalau customer beli satu pasang RM89 tambah pos. Ha. Kalau customer beli dua, jadi RM69 tambah RM69 tambah pos. Jimat RM20 untuk setiap baju.
So, kalau contoh customer kata saya beli satu je, rasa pujuk lah dia. Kalau Cik Puan beli dua, dapat diskaun. Cik Puan ajaklah kawan Cik Puan ke, macam tu. Ataupun Cik Puan ajaklah adik-beradik ke, ajak mak ke, beli untuk mak ke, dapat dua. Di situ Cik Puan dah terjual dua pasang. Ha, sebab dia ada diskaun banyak kat situ. Dan bila buat order dekat website, wajib masukkan kod kupon Frisia tu, seperti yang ujung sekali tu. Okay? So, saya nak explain juga, tengok pada commission dropship tu kan. Dalam setiap harga baju dah ada commission tau. So, kalau contohlah customer beli 2 pasang Frisia suit. Okay, so RM69 tambah RM69 tambah postage, tu customer bayar dekat Cik Puan. So, Cik Puan bayar dekat web, dia dah tolak dah commission nanti bila dah check out. So, akan harga dia akan dah, harga yang total kena bayar dekat website tu dah tolak commission. Okay, so commission tu dah ada dengan Cik Puan, siap-siap macam tu, terus dapat commission. Okay. Okay, so next saya nak masukkan tajuk kita cara promote, iaitu di WhatsApp. Okay, so boleh tengok video ni. Okay, sekarang saya nak tunjukkan cara paling mudah dan paling simple untuk promote produk yang kita jual. Okay, kita guna apa? Kita guna story WhatsApp ataupun korang panggil status WhatsApp. Okay, so kita buka lah aplikasi WhatsApp ni. Pergi kat status lah kan. Lepas tu kita pergi my status ni. Kita pun ambil lah gambar yang kita nak promote. Okay, saya nak promote Lily ni contoh. Okay, so kita tekan right ni. Kita pun tekan lah send. Okay, tunggu dia loading. Bila dia dah habis loading tu, kita pun pergilah dekat pen ni sebab kita nak tulis lah berapa RM baju ni kan. Sebab kita dah post gambar, dah post carta size. So, kita kena tulis lah berapa RM. So, tulis lah 4 helai RM100. Siapa nak? Simple je. Memang simple je copywriting kita kat story WhatsApp ni sebab tak boleh panjang-panjang kan. Lepas tu, buat je macam ni. Contoh ataupun boleh tukar. Boleh tukar macam ni. Nak try. Ataupun boleh tukar macam ni. Baju ni material sejuk tau. Nak try? Ni pun boleh. Simple je. So post. Okay. Kalau nak buat copywriting lain pun boleh simple-simple lah. Macam saya tadi, saya bagi contoh 3 kan. So Cik Buan nak tukar lain pun tak ada masalah. Tu contoh je. So kita punya story WhatsApp tu dah jadi dah. Nampak tak semua dah ada. Carta size ada, baju ada. Lepas tu, harga pun ada. Situ dah mudah lah kita punya iklan. Dah siap satu iklan. Okay, so next ni adalah cara promote dekat Facebook pula. Okay, jom saksikan video ni. Okay, so sekarang saya nak tunjuk cara nak promote dekat Facebook pula. Untuk first Facebook personal lah, untuk first time ke apa kan. Untuk yang newbie, cara nak promote kat Facebook personal tu senang je. So, tekanlah Facebook ni. Lepas tu kita tekan what's on your mind. Okay, so kita pilihlah gambar kita tadi. Saya dah download dah gambar Luna dengan chart size dia. Okay, so kita tekan next. So kita nak tak tahu kan nak tulis copywriting apa, tak apa. So kita back kejap. Kita pergi kat Telegram, pergi kat Firami Katalog. Tekan pin message atas ni. Lepas tu kita pergi kat channel Luna Blouse. Dekat atas ni, dalam ni kita ada copywriting dia. Contoh atas ni, scroll je sampai atas. Okay, ni copywriting dia. Kita copy. Lepas tu kita pergi kat Facebook tadi, lepas tu kita paste balik. Okay. Yang penting nombor telefon mesti tukar, letak nombor telefon korang. Jangan copy paste lepas tu tak tukar nombor telefon. Nanti kan orang tak dapat tekan pula. So tukar nombor telefon tu, jadi nombor telefon korang. Then dah tak ada apa dah, kalau nak tambah hashtag sikit ke, tambah hashtag lah nama kita contoh kan. Tambah sikit. Kalau ni Firami contoh, kalau nama korang, nama Facebook korang Sabila Najwa, letaklah Sabila Najwa contoh. So post. Okay, so nampak tak dia bawah ni tengah posting bawah story ni. Dia boleh posting, tunggu loading. Lepas tu berjadilah kita punya posting dekat Facebook. Okay, terima kasih. Okay, so ni adalah link-link penting. Dan link penting ni, kalau tengok yang belah kiri, ada wajib join course postage, Frisia Estella tu. Itu untuk design-design terkini lah, update-update terkini. So, kalau nak dapatkan yang terkini tu, boleh tengok dekat pin message bahagian Firami Katalog. Dalam Telegram Firami Katalog, dekat pin message.
Okey, tapi kita akan update ikut semasa lah, mana yang ada stok kan. Macam yang ni, ni update sekarang. Nanti next time, kita akan pin yang terbaru. So, di sebelah kanan pula ada tengok lubuk copywriting. Nanti kita akan bekalkan lah untuk cik puan semua link-link ni. So, untuk belah kanan ni tengok lubuk copywriting. First, link dekat Facebook. Dekat Facebook ni, banyak sangat apa copywriting yang DS, DS senior share. Dan korang, cik, korang semua hanya boleh tirubasi je. Just senang. Guna balik dan tirubasi ikut promo terkini. Dan ikutlah design tu masih ada ketak kan lah. Pasal juga link lubuk copywriting dekat Telegram. Dalam tu pun ada juga contoh-contoh ayat yang untuk kita guna buat iklan. Okay, kalau siapa yang tak tahu copywriting ni apa, so saya explain eh. Copywriting ni adalah ayat yang caption dekat kita punya posting. Macam kita nak buat ayat iklan tu kan, dekat Facebook ke, dekat IG ke, dekat WhatsApp ke. Itulah kita punya ayat-ayat tu lah copywriting. So bawah sekali belah kanan ni ada link channel testimoni. Dalam ni banyak sangat testimoni untuk cik puan semua rujuk. Tapi saya suggest carilah yang proper, yang tutup aurat, yang cantik untuk kita post dekat kita punya social media supaya orang trust. Sebab kadang-kadang separuh customer dia suka tengok testimoni. Bila tengok testimoni ni dia barulah percaya dan dia barulah nak beli kita punya produk ni sebab dia tengok ada orang pakai. So kita cari yang cantik, cari yang tutup aurat, cari yang proper. So kita post supaya kita punya posting dekat Facebook ke, dekat IG ke nampak nice. Sebab ada testimoni, ada gambar model juga, ada ni gambar baju kan. Ha gitu. Okay, so next kita tunjukkan tutorial cara nak check tracking di website. Sebab untuk siapa yang baru, dia orang dah buat order, so dia tak tahu nak dapatkan tracking macam mana. Tak apa, rujuk je tutorial ni. Ha, tutorial ni kita tunjukkan macam nak dapatkan tracking number. So, tengok sini. First, log in lah macam biasa. Lepas tu kita scroll ke bawah sekali, nampaklah klik order history tu. Klik kat situ. Then, kita tengok pada kita punya order-order sebelum ni. Kalau dia payment paid tu, maksudnya belum HQ belum bagi tracking lagi. Tapi kalau processing, maknanya HQ dah bagi tracking. So, tekan je view. Bila kita tekan view, ada nombor tracking dekat tracking code tu. Ha, situlah bawah tu ada tracking untuk apa ni? Cik puan semua check nombor tracking tu kat mana sekarang. Ha, seperti kat nota warna hijau ni, bagi tahu DHL Commerce biasanya default kita akan guna dekat Semenanjung lah DHL. Kalau sampai Sarawak, ABS. Tapi untuk pesaja boleh juga. Tapi kita suggest sebab dia agak pricey lah, agak mahal sikit. Okay, so tahniah anda dah jumpa nombor tracking anda. Okay. Okey, akhir sekali saya nak akhirilah kita punya training kita hari ini dengan bacaan doa. So, kita harap semua dapat aminkan doa-doa saya baca ni, okey? Bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah, bantulah dan permudahkanlah urusan dropship Firami. Jana income minimal RM200 hingga RM2,000 sebulan. Ya Allah, hadirkanlah kepada mereka customer yang tak kisah proses positif yang lama dan setiap kali beli terus borong semua corak dan warna yang ada di website. Ya Allah, hadirkanlah customer kepada mereka yang selalu repeat order bagi setiap keluaran dari Sabella. Ya Allah, permudahkanlah segala urusan dropship Firami, tim HQ, pihak kurier dan customer sepanjang tempoh proses order, penghantaran parcel dan customer gembira, redha dengan urusan jual beli ini. Amin ya Rabbal Alamin. Okay, dengan ini habislah kita punya sesi hari ini. So, saya harap semuanya dapat bantu cik puan. Jika ada yang tak clear, tak jelas, WhatsApp dalam grup boleh, nak tanya dekat komen boleh, insyaAllah kita akan bantu, okay? Okay, tu sahaja dari saya. InsyaAllah soon kita akan jumpa lagi dan kita akan ada lagi training yang seterusnya untuk cik puan semua berjaya jadi dropship Firami Isabella ni. Okay, maaf kalau ada salah silap sepanjang training kita hari ini. Harapnya dapat bantu eh. Okay, kalau tak clear, tanya je tau, jangan malu-malu. Okay, bye. Assalamualaikum.